Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ijtima' ذكر الله والصلاة على نبينا محمد صبر عليه على مجالس نتعلم فيها شرع نبينا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ونصلي ونسلم على من دلنا على كل خير سيدنا محمد صبر عليه الذي قال إنما بعثت معلما وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن سار على نهج يوم الدين. أما بعد. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di majlis yang mulia ini. Kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa juga kita belajar ilmu agamanya Allah, ilmu syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya aku diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pengajar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ji'tum fi hadha al-majlis الذي يجمع علم، يجمع مسائل الفقه وبصلوات على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dan alhamdulillah antum sekarang berkumpul di tempat ini dalam merangkai atau mempelajari daripada ilmunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam mempelajari ilmu fikih, dan begitu juga antum berkumpul bersalawat berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. إذا سئلتم ما أفضل أحضر درس علم أو أحضر مجلس ذكر، ما أفضل؟ Apabila antum ditanya apa yang lebih afdal, antum hadir majlis ilmu atau majlis zikir? Apabila ditanya seperti itu, mana yang lebih afdal? يعني ما هو الذي أجره أكثر؟ Yaitu apa maksud di sini afdal di sini, yaitu apa yang lebih banyak pahalanya dibandingkan kita belajar ilmu agama dengan kita berzikir tanpa mempelajari ilmu agama. النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي سيجاوب على هذا السؤال. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah yang menjawab daripada persoalan ini. قال نبينا محمد صبر عليه حضور مجلس علم واحد خير من صلاة 1000 ركعة. Berkata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadirnya kita di majlis ilmu satu kali itu lebih baik daripada 1000 kali sholat. وخير من عيادة 1000 مريض. Dan lebih baik daripada kita jemput orang sakit, bukan satu tetapi 1000 orang sakit. وخير من شهود 1000 جنازة. Dan begitu juga lebih afdal, lebih baik daripada kita hadir atau menghadiri daripada 1000 jenazah. لماذا؟ لماذا؟ لأن كثرة العبادات مع قلة العلم بأحكام الشريعة تكون ليس أقرب إلى القبول عند الله سبحانه وتعالى. Sesungguhnya yang paling bisa mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu kita mempelajari daripada ilmu agamanya Allah Subhanahu wa taala. نبينا محمد صلى الله عليه وسلم حضر دخل المسجد فوجد حلقتين، حلقة ذكر وحلقة علم. Pernah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau memasuki masjid, dan di situ ketika beliau memasuki masjid terdapat di masjid tersebut ada 2 halaqah. Yang satu halaqahnya itu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, yang satu lagi halaqahnya yaitu mempelajari agamanya Allah Subhanahu wa taala. جلس قليلا عند مجلس الذكر
ثم انتقل إلى مجلس العلم وأطال الجلوس. Kemudian Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mendatangi daripada majlis zikir, pertama kali mendatangi majlis zikir, kemudian beliau duduk di situ sebentar, kemudian beliau beranjak dan pindah kepada majlis ilmu, dan terus beliau duduk di situ seterusnya sampai selesai daripada majlis tersebut. فسئل رسول الله عن هذا الفعل Maka lantas Nabi Muhammad ditanya oleh para sahabatnya ketika melihat daripada perbuatan Nabi tersebut. فقال كلا خير مجلسين خير. Dan ditanya, bagaimana ya Rasulullah? Apa menurut kamu ya Rasulullah? Dijawab oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, semua majlis daripada majlis yang satu dengan majlis yang dua itu semuanya baik, kata Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ولكنني بعثت معلما. Akan tetapi aku diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pengajar, makanya aku datang kepada majlis yang kedua dan duduk di situ berlama-lama sampai selesai majlis tersebut. ورد عن نبينا محمد الله المر عليه وعلى آله. مجلس علم يكفر 70 مجلس من مجالس السوء. Disabdakan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bahwa majlis ilmu itu menghapus daripada 70 daripada majlis kejelekan. Apabila kita pernah hadir majlis yang buruk, majlis yang jelek, atau tongkrongan yang nggak bagus, nah ketika kita hadir majlis yang baik, yang bagus, itu bisa menghapus daripada 70 majlis kejelekan. ورد عن نبينا محمد الله المر عليه. لفقيه واحد أشد على الشيطان من 1000 عابد. Sehingga pernah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda bahwa orang yang faqih, orang yang mengerti, yang paham daripada ilmu syariatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu lebih bahaya di hadapan syaitan, dia kan dibandingkan daripada orang-orang yang ahli daripada ibadah. من خرج ورد في الحديث من خرج يلتمس في علما سهل من سلك طريقا يلتمس فيه سهل الله له طريقا الى الجنه. Dan disabdakan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, barang siapa yang dia keluar dari rumahnya untuk berjalan menuju mencari ilmu agamanya Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan gampangkan dia menuju surganya Allah Subhanahu Wa Taala. العلم لذلك العلم يرفع الإنسان في الدنيا وفي الآخرة أعظم. Dan sesungguhnya ilmu itu faedahnya bisa mengangkat seseorang, mau dia diangkat di dunia maupun bahkan di akhirat bakal diangkat yang lebih tinggi daripada pengangkatan yang dia dapatkan di dunia. ورد في الحديث الصحيح الذي رواه البخاري أن سيدنا عثمان سيدنا علي بن أبي طالب في خلافته كان عنده أهل الشورى يشاورهم في أحكام البلدة. Sesungguhnya dikatakan dalam Sahih Al-Bukhari bahwa Sayyidina Uthman ibn Affan, Sayyidina Umar ibn Khattab, dan tak lupa juga Sayyidina Ali bin Abi Thalib, beliau berdua ketika mereka berdua itu mempunyai khilafah, memimpin daripada umat Islam di saat itu, mereka berdua pasti mempunyai orang-orang yang disebut ahli syura, yaitu orang-orang yang berkumpul di situ untuk memusyawarahkan dalam perkara-perkara negeri tersebut. وكان معهم أهل المشورة يحضر سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله. وهو صغير في السن. Dan di antara yang hadir dalam perkumpulannya Sayyidina Umar bin Khattab itu, ahli syura itu, ada nama sahabat yaitu sepupu dari Nabi Muhammad Ibn Abbas radhiyallahu anhu, yang mana dia itu sahabat yang paling kecil umurnya, paling rendah umurnya dibandingkan daripada sahabat-sahabat yang sepupu yang lainnya. فقالوا له يا أمير المؤمنين أتحضر عبد الله وهو في سن أولادنا؟ لا أحضرنا أولادنا مثله، سن أولادنا الصغار نجيب أولادنا.
Sehingga ketika hadir Abdullah bin Abbas mengikuti daripada dan termasuk daripada ahlu syura, orang-orang yang musyawarah, orang-orang yang rapat, anggapnya bahasanya kita itu DPR-nya, dia menteri-menterinya Sayyidina Umar bin Khattab. Ketika datang mereka itu ada Sayyidina Abdullah bin Abbas juga hadir termasuk daripada orang yang ahlu syura tersebut. Sehingga ditanya sama sahabat-sahabat yang sepuh yang lainnya, ya Amirul Mukminin Sayyidina Umar bin Khattab, engkau hadirkan anak kecil di antara kita, Abdullah bin Abbas. Kalau begitu kita bakal bawa anak-anak kita yang sama umurnya kayak dia hadir sama di majlis ini. قال لما ترون من قربه من النبي أنه عبد الله بن عباس عم النبي صلى الله عليه وسلم من قربه من النبي عليه وللعلم الذي آتاه الله. Dan ketika ditanya seperti itu dijawab oleh Sayyidina Umar bin Khattab, aku melihat daripada Abdullah bin Abbas bukanlah daripada dari segi anak kecil yang umurnya masih muda, yang masih kecil, yang masih belia, tidak. Tetapi aku melihat dari segi kedekatannya beliau terhadap Nabi Muhammad SAW. Hidupnya dari kecil bersama Nabi Muhammad SAW. Begitu juga beliau termasuk daripada ponakan Nabi Muhammad SAW. فلم يتيقنوا أراد أن ييقنهم بهذا الكلام فعلا يرون هذا العلم. أراد يوم من الأيام عمر أن يريهم علم عبد الله بن عباس. Dan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, beliau ini pengen menampakkan bahwa omongan yang dia omongkan bahwa Sayyidina Abdullah bin Abbas itu orang yang dekat kepada Nabi Muhammad dan orang yang alim, yang pintar, yang cerdas. Beliau ingin mempraktikkan dan memperlihatkan daripada kealiman dan kecerdasan daripada Abdullah bin Abbas terhadap sahabat-sahabat yang lainnya. فكانوا أهل الشورى مجتمعين، أهل الشورى كبار في السن، فقال لهم أسألكم سؤال، ماذا تقول في قوله تعالى في السورة إذا جاء نصر الله والفتح رأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره وكان توابا. ماذا تقول في تفسيرها؟ Dan ketika itu Sayyidina Umar bin Khattab mempertanyakan daripada ada surat daripada surat Allah Subhanahu wa taala turunkan, firman Allah turunkan dalam surat Idza jaa nasrullahi wal fath ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Jika datang pertolongannya Allah Subhanahu wa taala dan dibukakan pertolongannya Allah pada saat itu panjang ayat ada 3 ayat atau 4 ayat. Sayyidina Umar bin Khattab menanyakan kepada sahabat-sahabat ahli surah, bagaimana pendapat kalian tentang tafsir daripada surat tersebut. فقال بعضهم إذا جاء نصر الله والفتح يعني فتح مكة فالله يأمر النبي استغفروا الاستغفار والرجوع إليه. Ada sebagian sahabat menjawab, sahabat yang ahli surah sepuh mereka itu menjawab, ya maksudnya daripada idza jaa apabila datang kepada kalian fatah pembukaan, yaitu maksud di sini yaitu pembukaan kota Mekah, pembebasan kota Mekah. Itu kata sahabat tersebut. Maka kalian itu disuruh istighfar, disuruh tasbih sama Allah Subhanahu wa taala ketika dibuka itu kota Mekah. Dari sahabat tafsirnya sahabat seperti itu. وقال ثم قال عمر بن الخطاب ماذا تقول يا عبد الله بن عباس؟ Kemudian Sayyidina Umar bertanyakan kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas, ya Sayyidina Abdullah bin Abbas, apa menurut kamu pendapat daripada tafsir sahabat tersebut dan apakah kamu punya tafsir yang lain? قال إنها نعي الله ينعي نبينا يعني قرب وفاة النبي. هذه الآية تشير إلى قرب وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. Katanya Sayyidina Abdullah bin Abbas, itu adalah isyarah, yaitu memberikan kabar kepada kita, isyarah kepada kita bahwa sudah dekat waktu kematian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata Sayyidina Abdullah bin Abbas. وقال سيدنا عمر بن الخطاب عبد الله بن الخطاب وأنا أقول مثله. Dan Sayyidina Umar bin Khattab ketika mendengar daripada tafsiran tersebut langsung beliau mengatakan, ya aku juga sama tafsiran aku seperti engkau, yaitu ini ayat menunjukkan bahwa betapa dekatnya sudah umurnya Nabi Muhammad dan akan meninggal, isyarat dari Allah Subhanahu wa taala. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد
Allahu bihi khair yufaqihu fid din. Dan disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW, "Mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Barang siapa yang orang tersebut ingin diberikan kebaikan oleh Allah, ingin mendapatkan taufik dan hidayah dari Allah, ingin dekat kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala memberikannya kepahaman dalam agama. يقولون علم الأصول مفهوم المخالفة بالنص أن من لم يرد الله به خير لا يفقهه في الدين. Dari sini, dari mantik di sini, daripada perkataan di sini kita bisa lihat bahwa orang yang tidak diingini oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikan, apabila orang tersebut Allah Subhanahu wa taala tidak ingin kebaikan daripada dirinya, maka Allah Subhanahu wa taala jauhkan dia daripada pemahaman dan belajar ilmu agamanya Allah Subhanahu wa taala. Wal wasilah fi at-tafaqquh hiya hudur majalis al-ilm. Wal wasilah dan contoh dan sambung dan cara untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan kita belajar ilmu agama. Alhamdulillah Allah yuhibbana fasar bina ila hadhihi al-majalis. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala telah berikan nikmat kepada kita hadir di majelis yang mulia ini. Hatta al-malaika tadha ajnihataha li talib al-ilm ridan bima yasna'. Dan bahkan malaikat pun rela untuk membentangkan sayapnya agar rela diinjak-injak oleh orang-orang yang belajar ilmu agama. حبيب سالم الشاطري عندما ذكر هذا الحديث قال كأنها لو قلنا أن رجل يخرج من بيته يريد مجلس علم، قلنا كأنه يعني فرش له الفرش الوطيدة القريب يمشي عليها، لقلنا هذا مقام كبير، فكيف أنه يمشي على أجنحة الملائكة. Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri, beliau pernah mengatakan, menafsirkan daripada ayat tersebut, yaitu kata beliau, seandainya ada orang yang berjalan mencari ilmu agama atau berjalan, dia itu dibentangkan daripada karpet merah, itu kan sesuatu yang wah, ya kan, bagi kita, sesuatu yang hebat, sesuatu yang azim, sesuatu yang mulia apabila seseorang dibentangkan daripada karpet tersebut. Tetapi bagaimana kalau karpet tersebut yaitu adalah sayap daripada malaikat yang siap dan rela untuk dibentangkan dan siap diinjak-injak oleh orang yang belajar ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. فينبغي الإنسان أن يطلب العلم ويكون ذلك بالاجتهاد. Dan seyogyanya bagi orang yang diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk belajar ilmu agama, maka setidaknya seharusnya maka seyogyanya bagi dia untuk senantiasa bersungguh-sungguh dalam mencari ilmu agama tersebut. Wal amal bil ilm. Dan begitu juga mengamalkan daripada ilmu tersebut. Antum tasma'un ya Karim, wa al-Karim, wa al-Ba'alawi. Ma alladhi rafa' sya'nahum? Kalian telah mendengar daripada qasidah tadi, ya Karim, ya Karim. Begitu juga bagaimana Fakir Muqaddam, bagaimana Umar Mahdud, dan bagaimana yang lainnya, aulia yang Allah Subhanahu wa taala angkat derajat mereka setinggi-tingginya. Bagaimana mereka bisa mendapatkan dengan tersebut? أفضل ميزة ما امتازوا بها أنهم يربطون العلم بالعمل. Dan mereka bisa mendapatkan derajat yang tinggi yang hebat tersebut. Mereka itu mengumpulkan dari dua sisi, yaitu yang pertama dari mengumpulkan ilmu agamanya Allah, dan begitu juga mengumpulkan amal daripada ilmu agamanya Allah Subhanahu wa taala. قال ابن حجر الهيثمي، الإمام ابن حجر الهيثمي العالم الكبير، قال نظرت إلى علماء حضرموت فرأيتهم فاقوا غيرهم بركة العلم. لماذا؟ Imam Ibn Hajar Al-Haytami, beliau adalah salah satu ulama yang hebat dan banyak dasarnya daripada ilmu fikih. Beliau itu pernah mengatakan dalam kalamnya, beliau mengatakan bahwa sesungguhnya ulama-ulama Hadramut itu
ada keistimewaan di antara mereka yang tidak didapati keistimewaan tersebut di antara ulama-ulama yang lain. قال لثلاث سمعناه من الحبيب مشهور يعني. Beliau mendengarkan daripada Al-Habib Masyhur ada 3 keistimewaan yang dibandingkan daripada ulama-ulama tarikh dibandingkan ulama-ulama yang lain. هذا الكلام سمعناه عنه. قال الحبيب مشهور يقول الإمام ابن حجر لي 3 خصال. 3 خصال علماء حضرموت ذاقوا غيرهم. الأول قال وهو أفضل صفة وأعلاها أنهم يربطون العلم بالعمل. Yang pertama mereka itu paling afdolnya bisa dapat maklum tersebut. Yang pertama yaitu mereka menggabungkan antara ilmu dengan pengamalan. الشيء الثاني لا يعملون شيء إلا ولهم سند فيه إما من فعل النبي أو فعل الصحابة أو فعل أحد من العلماء المجتهدين. Dan yang derajat yang kedua yang mereka bisa dapat disebut yaitu mereka bisa dapat disebut mereka tidak mengamal suatu amalan, mereka pasti akan mencari tahu amalan tersebut, sanad tersebut, apakah amalan tersebut pernah dikerjakan sama Nabi atau tidak. الصفة الثالثة أنهم يتأدبون ولا يكثرون الجدال مع كل من أعطاهم الله خصوصية من أهل التصوف أو الولاية أو غيرها. Dan ketiga daripada keistimewaan mereka itu bisa mendapatkan keafdalian dibandingkan yang lain, mereka itu menjaga adab. Ya, mereka mempunyai ilmu yang hebat, pengamalan yang hebat, dan begitu juga mereka menjaga adab mereka sehebat-hebatnya sehingga mereka itu menjauhi yang namanya jidal, yang namanya debat. Mereka menjauhi daripada mengintrospeksi orang lain atau mengomentari orang lain atau mengomentari ulama. Ini beda sama kita sekarang. Baru belajar sakinah ini udah komen قد يتأدبون مع الأولياء وأهل التصوف وقد يكون هم منزلتهم أكبر من منزلة هؤلاء. Terkadang mereka itu di antara mereka itu bahkan tahu bahwa orang yang mereka orang ulama-ulama tersebut mereka tidak mau jidal, tidak mau debat, mereka tahu meskipun ulama yang mereka musuhi itu ulama di bawah mereka derajatnya dan mereka lebih tinggi, mereka enggak, mereka menjaga adab. Kenapa? Mereka tahu al-ilmu bil adab. Allah ada di atas. وهذه يعني العمل رأيت ترى كثير بالمشايخ إلى الآن أنهم يعملون بالعلم. Dan saya mendapati banyak daripada guru-guru saya itu mereka tuh hebatnya mereka tuh bukan karena banyak ilmunya mereka, karena ilmu orang alim itu banyak. Ya, nggak usah jauh. Dia kata aja kita kumpulin orang ilmu, orang beralim, orang belajar ilmu agama, kita kumpulin semua masukin kresek satu-satu, dapat berapa kresek? Dari banyaknya. Tetapi yang saya dapati daripada orang-orang alim tersebut yang saya lihat yaitu pengamalan mereka dengan ilmu mereka. واظب على جميع السنن والأعمال. Begitu juga guru kami, yaitu guru kita semua, guru kuliah Umar bin Muhammad bin Sa'id bin Hafid, mana kita lihat mereka itu benar-benar mengamalkan daripada sunnah-sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. خلاص ما نطيل عليكم. صلى الله يبارك في هذا المجلس. آمين. ويبارك في أخونا الذي سيذهب إلى الكريم بسهل له الطريق. آمين. وصوله إن شاء الله سالما غانما ومفوزا بخيرات الدنيا والآخرة. يعيد علينا وعليكم ببركات الأولياء والصالحين في هذا المجلس مأمور آمين. آمين. الله سبحانه وتعالى آمين. يعطينا ما أعطى الأولياء من أعمال مشاهدات ومكاشفات وعمل بالعلم يا رب العالمين. يشرق أنوار العلم في قلوبنا. اجعلنا يا رب العالمين عبيد إحسان عبيد إسحاق والخطين الخيرات هادين مهتدين يا أكرم الأنبياء قرة عين نبينا محمد وعلى الأنبياء وعلى الجميع صالح وسلام.